Bertemu kembali, ahli parlimen Dungon cedera dan mengalami kerugian lebih RM25,000 selepas disamun seorang lelaki. Kejadian berlaku di sebuah bank di Bandar Dungon kira-kira jam 2.30 petang Khamis. Kejadian berlaku apabila mangsa Wan Hassan Wan Muhammad Ramli, 62 tahun, pergi ke bank bagi mengeluarkan wang untuk membayar harga lembu dan beberapa bahagian lembu bagi melaksanakan ibadah korban. Mangsa sedang memasuki kenderaannya apabila suspek membuka pintu hadapan sebelah kiri penumpang dan merampas begnya yang mengandungi wang. Saya ingatkan orang yang nak mari mengadukan masalah, yang datang untuk memohon apa-apa sumbangan. Tiba-tiba terus dicapai beg tangan saya yang saya galas tu menyebabkan berlaku perebutan. Yang agak lama dalam keadaan kedudukan saya yang tidak selesa kerana berada di tempat pemandu, maka ada dalam jangka lebih daripada 5 minit tarik-menarik yang berlaku bergelutan. Menyebabkan akhirnya saya mendapat luka ni kerana nak angkat kaki tu untuk nak tolak dia keluar. Dalam bahasa kasar kata rajang lah. Akibat kejadian, Wan Hassan cedera di betis kiri dan kedua-dua tangannya. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Dungon, Superintenden Baharudin Abdullah mengesahkan kejadian. Katanya gerakan memburu suspek sedang giat dijalankan.